Penalti ya. Okey, uh, kita teruskan ya. Eh, uh, sebelum kita teruskan yang datang lewat tu nak kenalkan diri tak? Tadi semua dah kenalkan diri lah. Boleh kenalkan diri. Ha, kita mula dari hujung tu. Okay, manufacturing and Engineering Okay, okay, okay Ani, Four of you Three yeah. Boleh tak? No? Kenalkan diri boleh? Sebab yang lain semua dah kenalkan diri dah Good Okay, thank you Adia Adia ha. Okay. But you don't give your telephone number. <laughs> okay, okay. Same team lah. No ah. Huh? Oh, okay, okay. Thank you very much. Ah oh, yeah, for your information, we got some more stock here. No, thirty ringgit one. <laughs> want to buy? <laughs> left three more, no more already. Nah, nah order dulu. RM30 satu Gelak <laughs> <Good luck. laughs> Okay uh, Kita teruskan ya This are the inspection Identification Above carriage Smoke test Brake test After this I will share with you the standards Standard-standard ya. yang kita gunakan Dan uh, suspension test Side slip test Ya Under carriage, tinted test. Okay, for this kita guna alat Side slip kita guna alat juga alat yang canggih ya bahagian bawah kita guna alat juga Axial play detector dan uh, lubang pit dan ah uh, tin tester kita guna alat juga ya yang mengukur ke uh, uh, cahaya okey so ini adalah uh, vr1 uh, vehicle uh, result report ya vehicle inspection uh, report so dalam laporan ni kandungan laporan ini uh, dia ada bahagian yang kita jalankan pemeriksaan yang tadi saya maklumkan tadi 10 point itu ya. sekiranya kalau lulus dia L gagal cross ya. dan sekiranya kalau kena itu gagal dia bagi bacaan di sini dan uh, dengan bacaan ini Uh, lebih jangan huraikan ya bahagian-bahagian yang rosak ya bukan tanda saja tapi jangan huraikan bahagian-bahagian yang rosak bahagian-bahagian yang perlu dibaiki ya So uh, for this dia ada bahagian trailer ya ini untuk adalah kenderaan persendirian. Dan uh, bahagian atas dia ada maklumat sudah nombor pendaftaran, nombor enjin, nombor chassis, tahun pembuat ya, jenis model, bilangan penumpang, uh, jenis binaan badan ya. Semua maklumat ada dalam uh, laporan ini Okey, so ini adalah uh, laporan permoisan khas iaitu B2 ya bidua yang saya sebut tadi contoh bidua ni salah satu daripada bidua laporan ni iaitu uh, interchange number ya. uh, kereta kereta lama pakai nombor baru ataupun kereta baru pakai nombor yang lama ya. interchange dia tukar nombor so semua kenaan boleh tukar nombor syarat dia satu kenaan baru satu kenaan lama di situ uh, puspakom akan jalankan pemeriksaan untuk memastikan engine chassis dan juga kenaan tu adalah asli asal ya, tidak diubah suai barulah dibenarkan untuk tukar nombor pendaftaran yang lain so for that dan juga membarui cukai jalan cukai jalan yang telah tamat melebih satu tahun ya so memerlukan uh, pemeriksaan dan kita keluarkan laporan B2 ok ini adalah laporan B5 ya atau ha, cuma bayar seperti saya maklumkan tadi ya bayaran cuma RM30 saja dan kita keluarkan laporan ini dan selepas laporan ini dijana dalam jangka masa setengah minit ya laporan ini maklumat ini akan disampaikan ke JPJ online so tuan ambil laporan tu belum sampai JPJ JPJ dah dapat maklumat dah so di situ teruskan dengan a uh, tukar hak milik okey we should, uh, ini adalah standard yang akan kita gunakan dan juga dalam uh, a semasa pemeriksaan kita akan uh, uh, kesan masalah-masalah you know, punca masalah yang menyebabkan kenderaan ini gagal permesaan. Okey, nombor satu tadi yang saya kata identification check ya. Yeah. You see just now, why you need to inspect your number ya. Yeah? So you can see from here. Alright. Nombor satu, kita kena tengok ya. Nombor ni sama seperti dalam sijil pendaftaran Grand Adonat. Ya. Yang kedua, kena pastikan nombor ni. Ya. This prefix WF7EBRENE -E -E, membawa makna-makna ya. Contoh uh, dalam kandungan ni, ya, dia akan menunjukkan sama ada kendaraan tu untuk kegunaan di Malaysia ataupun uh, dibina untuk negara lain sama ada kenderaan tu left hand drive or right hand drive ya. Yeah. There's one code here. Ini adalah uh, code secret code dia lah ya. Yeah. Contoh macam E ni ya, yeah. it could be right hand drive ya. Yeah. Tapi kalau dalam ni dia catat E right hand drive tapi kenderaan tu left hand drive something wrong isn't it? Stolen vehicle lah. Uh, this is one of the indicator ya. Yeah. And the rest is 1241180. This is the serial production number. Bukan berapa ribu kenderaan yang telah keluar ke pasaran ya. So you got all these prefix. The prefix carry a lot of meaning. Ya. Contoh diesel ataupun petrol. Ya. Okay, you can see. Let's say R. It could be, it could be petrol. Ya. Uh, R. Tapi kena tengok diesel engine. Uh, something wrong already. So this is the indicator. Okay. Eh? Next time baik Don't check the body, you know. Check chassis number. Ah. Huh? <laughs> okay. Then. Uh, authenticity of chassis number. Now, kalau tuan-tuan lihat, kalau mengikut dalam geran, sorry ya, eh? kalau mengikut dalam geran, ya, yeah? nombor ni sama, ya, yeah? the numbers all are the same. Betul, eh? Tapi jangan beli lagi. Don't buy, dia kaya ya. you have to uh, really look into it. Ada masalah tak nombor ni? Ada. Uh, apa masalahnya? Ya? Yeah? Ini double. Lagi? Apa lagi? Ha, ah, bentuk dia tak sama kan? Lagi? Apa lagi? Fon dia tak sama eh? Nak kerja besar kau tak? Oh boleh lah tu. Okey lah tu. Boleh kira half qualified lah. Tinggal separuh lagi aja. Ha ah, ni okey correct lagi Alphabet dia beza another one the important one ya ah, very good lah ha huh? this logo ah huh? so this number ah the question is macam mana dia buat nombor ni ha ah, how do they punch this number kalau dia punch Nombor original pergi mana? Nombor ori pergi mana? Grind. Kalau ada grind Mesti ada kesan grind Ini tak ada Potong, potong. potong. Tak ada kesan potong Tu nampak elok aja. The bahagian ni This is what no This is uh, Apa dia panggil? <coughs> yes. yes Nampak ni kan? Exorber kan? Exorber mounting ah. Ha? Exorber dia punya bearing ni Exorber mounting mana ada kesan welding? Mana ada kesan grinding? Tak ada mana ada welding? Kesan welding? Tak ada grinding mak. Elok aja. Potong mana? Bagian ni. Yang warna merah ni. Potong semua. Boleh ah, ya? boleh potong tu. ini original ni Nanti kita tengok ya bawah Okay Nah ini original kan Ini original kan Macam ni ha, Ini yang palsu ya. Nampak mana Di mana kita boleh lihat dia palsu ni <coughs> Tanpa ni ya? Tanpa ni Kalau tuan-tuan tengok ini elok tak Elok Tadi kata ada nombor sengit kan ada tak sengit nampak elok aja lah ya kan cuma sikit je lah ha. ada grinding tak tak ada ada welding tak tak ada so macam mana kita kata ni tempered dan bila kita panggil balik tangkap balik kereta nampak oh rupanya ini originalnya kereta ini original ha? ini adalah nombor yang dicop semula Dicok semula and menggunakan satu nombor plate, satu kenderaan di perlis, satu kenderaan di johor Bahru Dua-dua kereta yang sama ni. Ni. This is BMW dia apa? 5 series ah. Fuh, harga dia berapa? 700, 700 ah. 700 500. ah? 700 tak? 500 tak kena. Okey. Ah. 500 500,000 ah. So nak, sama ni, ini nombor dia. Kenderaan ni dan nombor ni sama juga, bentuk kenderaan, cat warna dia sama Sebiji So be careful, ha? Eh? When you buy a new vehicle, eh, kalau ayah you beli kereta, check dulu nombor dia. Original or not. So cara how to check the number, there are a few error that you have to look into, ya? Eh? I will share video later. mungkin nanti di di bawah sana kita tunjuklah ya. Okay, any question ya? Yeah? Soalan? Safety safety juga kan? Ha, kalau dah beli kereta curi safety tak? Jalan tengah malam polis tahan hilang kena jalan kaki balik ni. Ha? <laughs> jalan kaki balik tak apa dia sekali dengan gari dia tarik balik ni. So this vehicle sebenarnya there are two vehicle. One is in Perlis, one is in Johor Bahru. Same BMW. Sama color everything the same. They call it a clone vehicle. Okay, this vehicle, right? Kereta ni adalah kenderaan eh kereta apa ni eh? Oh, macam pernah bawa eh. Ha? Impiana. Sekali ni boleh buat apa? Dia panggil apa? Yang selalu orang lari tu. Ha? Drive ah. Ha? Pernah bawa ah drift. Ha? Ai mana tak pernah. <laughs> ha? Ah <laughs> uh, but I heard, I heard this this kereta, kereta ni dia buat drive nyalah. Ya. Ha. Yeah? Uh, this car is mahal tu ya. Yeah? So you see what happen ya. Yeah? Bila kita periksa kita dapati nombor dia elok aja ya. Yeah? Elok aja. Kemudian bila kita suspect ada masalah, that we suspect ni you know, suspect aja transplant ada masalah kita tanggalkan cat dia sedikit kita nampak di sini so yang prefix ni depan prefix tadi yang sebut di prefix tu semua sebiji original tapi yang diusik nombor belakang ni bermakna serial number telah dicop atas kepingan logam yang lain kemudian ditampalkan pada tempat asal ya memang susah nak kesan kes ni ya? very difficult to check and you need a very experienced guy orang yang betul-betul pengalaman barulah boleh kesan yang ni sebab kalau tanya alat di dunia memang tidak ada alat untuk mengesan nombor chassis yang yang dicop tempatan there is no equipment you can check ya ha, equipment yang ada untuk mengesan ni ada di puspakom tu yang pakai baju biru baju oren tu itu semua pakar tu ha dia tengok nombor dia tahu Oi, Ini nombor asal ataupun tidak ha. So dengan kepakaran Kepakaran yang ada pada pemirsa kereta ya, Kita dapat mengesan ya. Bila kita kesan nombor tu There is some problem with this vehicle Kita tanggalkan cat ya. Lepas itu, dapati Oh betul ada sekeping logam Bila tanggalkan sekeping logam tu Nombor original ada di bawah dia pandai ya. Bahagian depan ni dia tak usik sebab ini prefix kan. Ha, model kenaan semua sama. Cuma serial number aja Di belakang dia ubah According to the registration card But the, the cara dia buat saya tak tahu macam mana Mungkin dia ambil original registration card tu Dia cari mana kereta ni Dia dia buat nombor ikut registration card Kereta tu dilesen ke atas jalan raya ha, Bila kita periksa Periksa datang periksa tujuan I think periksa untuk uh, tukar nombor plate kot ya? Nah kita dapat ni Area of chassis number that was scrubbed about 2 inches ya. Yeah? So ini ini tapak nombor cc dia lah di situ. Ha ini kita punya pemesal kereta yeah? yang banyak memang banyak pengalaman. Oh dia komputer pun kalah kat dia. Memang teror. ya. Yeah? Sekali dia tengok dia tahu. Very experienced guy, ya. Yeah? Okay, So that is chassis number. Alright, engine number penting tak untuk sesebuah kenderaan? Yeah. Penting ah. Ha? Tapi banyak orang ya beli engine dia kiki dia cok lain kan. Sebenarnya uh, engine ni kalau tuan-tuan beli engine uh, terpakai boleh dilesenkan ya. Jangan usik nombor dia. Guna nombor yang lama dengan surat pembeli engine ya. Datang ke Puspakom untuk periksaan, kita akan tengok apa pasangan dia dalam keadaan elok dan kita akan lesenkan itu engine CC yang sama ya. Kalau engine CC rating contoh 1.3 nak pasang 1.5 ah itu kena mohon dengan JPJ. JPJ akan benarkan, dia tak akan tak benar. Selagi tuan-tuan dapat bekalkan uh, dapat membuktikan engine itu datang dari mana iaitu dengan resit pembelian ataupun surat custom ya. Dengan dua dokumen ini pergi JPJ mohon dia akan benarkan. Not more than 25% ya. 25% daripada sisi asal. Contoh kalau kenderaan tu uh, sisi seribu, mana boleh menukar seribu satu dua lima kosong. tapi kalau nak lebih pada tu pun boleh. Tapi JBJ akan keluarkan syarat-syarat khas lah. Contoh hmm, break, ya, kecengkaman break daripada lima puluh perlu naik ke tujuh puluh. kena tukar lah, tukar disc brake dan sebagainya supaya cengkaman tu dinaikkan. Ya. Ha, kalau sisi yang sama, dia akan luluskan. Kalau sisi kurang daripada 25%, ya, akan dilesenkan, akan dibenarkan. So dengan surat kebenaran JBJ, bawa ke Puspakom, kita akan jalan permisaan keseluruhan, kecengaman brake body pemasangannya, tidak ada ubah suai, maka kena itu boleh dilesenkan terus. Ya. Simple, ya. tak jangan beli enjin, kikis dan cok balik. Ya. Memang tak boleh lari tuan-tuan. Kali pertama ke lepas, kali kedua, kali ketiga mesti sangkut. Ya. Tangkut habis hancur kereta tu ya okey so inilah ya uh, engine number pun sama juga tiap-tiap satu prefix dia ada masuk tersendiri contoh n 6 ya n 6 ni kita tahu ya n 6 Nissan Nissan uh, 6 silinder ya cc rating lebih kurang 6000 lebih 6000 over cc ini lebih pada lori lah ya uh, lori yang lori lori yang besar tu lebih kurang 6,000 cc lah engine ni. So, MF616. So, MF ni, ini I think this is Ford engine ya. Ford. Eh? MF, dia dah masuk dia sendiri. Dan ni ada nombor siri ya. So, nampak sangat ya. Nombor ni macam mana dia buat? Ha? Pernah buat? dia... Dia cuba nak padamkan nombor yang lama kan? Eh, dia cuba nak padamkan nombor yang lama. Dan dengan ketukkan. Kemudian dia ketuk nombor yang yang baru. Eh. So tak tahulah engine ni dia curi dari mana ke. Dia ambil dari mana. Ya? Yeah. So selepas permasalahan kita dapati. Kalau kita dapati kes seperti ini. Ya? Yeah, uh, pemilik kenderaan akan dikena denda. Dan juga engine uh, ni tidak boleh digunakan pakai lagi. Ya? Yeah. Ha, ini satu lagi. Macam mana dia buat? Oh dia grind, lepas tu dia chop sendiri ya. Eh. Elok pula tu dia chop. Tapi kesan grinding dia dia tak buang ya. Eh. Ini contoh ya eh, tuan-tuan eh. jangan buat ya. Eh. Okey. <laughs> ah. Cuba bayangkan apa masuk ada ni. Berani betul no? Dia beli enjin Dia ambil enjin orang lain Dia pangkas nombor orang lain Dia, dia bubur nombor dia sendiri <laughs> Ini Ini apa dia panggil Highway robbery ya? Yeah? Oh Tak tahu dia ambil mana, enjin ni Dia pangkas nombor orang lain ya? Yeah? Dia guna balik nombor dia Macam piramli ya. Yeah? ha? Dia pangkas-pangkas kawan ni yang Nombor tak boleh pakai Dia pangkas Dia cok nombor dia sendiri Lepas tu dia lesen <laughs> ha, ni pun tak boleh ya? Ini apa yang kita jumpa lah. Mungkin kawan ni dia nak dia dia nak curi enjin dia tak pandai kot. Ha. Okey, ini KE30. KE30 ni kereta apa? Kereta apa? Kereta KE30 ya. Sebab apa benda ni berlaku? Ada tak ada pengalaman tak Toyota? Nombor chassis ni. Chassis apa? Pomeng ah. Pernah jadi forming ke? Kan? Ha? Macam mana macam tahu Cik Sir Ya. Memang betul ya. Jenis Toyota ni this this model KE30, KE20 pun ada kan? Yang yang cantik Toyota tu. This model selalu dia reput nombor chassis dia. Jadi, now tuan-tuan, kalau dah nampak nombor chassis reput telah dimakan karat, jangan usik, don't disturb ya. Bila tuan-tuan dah usik macam ni, Ya. Tuan, tuan pergi ke JPJ, pergi Puspakom, dia kata ini reput lah, saya potong saya berbual lain. Dia rasa Puspakom JPJ percaya? Tak. tak percaya. Sebab? Ini pun. Ini pun. Mungkin dia, dia, ambil, dia letak kereta lain kan? Ha, so, kalau nak guna balik nombor tu boleh, tapi tapak dia jangan usik. Ya? Bawa tapak yang karat tu, ya? yang telah dimakan karat tu, tunjuk ke Puspakom ataupun JPJ, kita akan sediakan laporan kita akan mengesahkan betul kenderaan ini tapak nombor CC telah dimakan karat dan memerlukan pengecopan semula. So kita akan rekomen pada JBJ. So JBJ akan keluarkan satu surat. Ya. Ha? Okey, kereta sekian-sekian telah disahkan oleh Pusbakom. Maka kenderaan ini dibenarkan untuk cop semula oleh syarikat siasat. So syarikat yang cop tu kena buat surat lah. Surat pengesahan. Hmm. Kemudian nombor ini akan diguna balik tapi bukan di tempat ni akan dicok pada tempat yang lain jadi selamat kereta ni so kalau dah buat macam ni hmm habis ada ya, jadi kereta ni jadi apa? hah <laughs> apa apa nak panggil? terima kasih <laughs> ha ya yeah? so chassis number ah every vehicle the engine and chassis number is the priority very very important ya yeah? ini engine number untuk ini perdana kot. Ya, yeah, for nine. Engine apa ni? 44 G92. 1.8 lah. 1.8 lah. 1.8 lah. 1.8 lah. lah. Ha. Dia prefix ni, ini original. Ya, yeah, di original. Tapi ini yang nombor siri dia dia pergi dia pergi kena dia, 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 dia cop balik nombor. Ha. Lepas dia grind tu cantik ha. tapi adalah tak elok kan ombak-ombak tu. Hmm. Okay, that is engine and chassis number ya. Yeah? Now, kita balik pada tempered cow panel chassis number. Now, ada uh, pengubah swan yang dilakukan pada bahagian cow panel ni. So, apa yang uh, orang ni buat ya. Yeah? Dengan tanggalkan keseluruhan, kemudian dia ambil yang lain, dia pasang balik. Memang di sini tuan-tuan, you tak boleh kita tak boleh kesan kesan-kesan kikiran, kesan-kesan yang dicok semula ataupun uh, telah diubah suai. Memang tak boleh. Eh. Very difficult to detect. Sebab dia dah dia dah buka ya, dia dah buka komponen ni. Dia buka komponen ni, kemudian dia tukar yang lain ya. Tapi jangan lupa puspaka boleh check ya. We can check. Ha, adalah cara dia ya. Nak belajar? Oh. Boleh juga eh? Belajar aja, jangan buat tau wow. <laughs> ya? Yeah? Ah, nanti uh, turun nanti kita akan kongsi dengan tuan-tuan lah, ya Cara-cara kita tunjuk apa yang sebenarnya Apa yang kita jumpa ya Ini, ini tapi cara ni dah outdated dah ya? Di pasaran sekarang dia tak buat dah kerja-kerja ni Dia akan tanggal sini pula Keseluruhan dia Kan tanggal keseluruhan Dia akan masuk ke ping yang lain Dengan nombor cesi yang lain I tell you naked eyes without experience you cannot detect this vehicle you tak kena kita tak boleh memang dia kena orang yang terlatih yang dengan pengalaman yang luas ya baru boleh kesan kita kereta seperti ini ya uh, one thing bahagian floorboard bahagian ni ya bahagian uh, cow panel ataupun dia panggil apa bahagian ni dia panggil cow panel bahagian bawah ni panggil firewall lah firewall is it firewall lah uh. so these are the area Jangan bawa keluar kemudian dia pasang balik ya. Alright. Istilah potong sambung. What is cut and join? Cut and join kereta pun tak boleh jalan atas jalan raya ya, tuan-tuan. Sebab apa saya kata kereta ni uh, tidak selamat atas jalan raya. Sebab uh, kalau tuan-tuan lihat uh, I think uh, you be more well versed lah. Kimpalan kimpalan yang dilaksanakan di kedai-kedai uh, ya. Sebab apa kimpalan tu tidak boleh tahan lama. Why you have any idea? Yang buat welding kan. Lepas tu besi tu dia memang tak boleh tahan lama. Sekejap ada karat dah. Sebab apa? Yes, that means the metal part already weaken kan. Dia cepat karat. So kalau bubur anti boleh tak? Ha? Huh? kurang sikit ah. Ha. Anti rust pun tak boleh pakai. So how to prevent rust once welding? Macam mana nak nak, nak ni? Nak mengatasi uh, bahagian kipalan tu. Cak boleh? Eh? Ya? Berapa hari boleh tahan? tak boleh memang tak boleh tahan kan but the question is sebab apa kilangnya boleh tahan 10 tahun kereta baru dia bagi waranti kan 10 tahun kereta baru ada welding tak ada sebab apa dia 10 tahun tak karat sebab apa yang bengkel biasa dia karat dalam 3 tahun 2 tahun ini ada So you see ya tuan-tuan eh? Bila kenaan tu bila dah kena welding ya. Kita letak yang ni kita katalah anti rust ya, lapisan anti rust. Bila kena uh, bahagian logam tu ter terkena dengan api ya, dia ada kesan-kesan um, karat ya, walaupun sikit. So kalau tuan-tuan kita letak anti rust dua lapisan atas, lapisan bawah, nampak di luaran memang cantik. Tapi dalam dia akan mula berkarat tak? mesti karatnya kan? Hmm, itulah ya. Dia bila dia karat, ya dia karat tu dia akan merebaklah. lah ha, ni setahun, ni dua tahun, ah ni tiga tahun, ya. lama-lama ha, kelemahan semua komponen ni dah karat. Tapi tuan-tuan rasa elok ni. Dah setahun dah tak buat anti ras. Tambah lagi satu satu lapis lagi anti ras. Dua lapis anti ras. Betul tak? Tapi apa yang jadi pada bahagian ni? Dalaman. Yes, dia akan reput juga. So, kalau kena anti, dah katalah 3 tahun, eh? 3 tahun, 4 tahun atas jalan raya. Bila kena kemalangan, impak yang kuat, apa terjadi? Itulah sebab, ya, dia jadi macam ni. Cut and join. Eh? Kita ni akan putus dua, disebabkan oleh komponen-komponen ni. If you put an anti-rust, one layer, yeah, inside, in between the anti-rust, it will start to rust also. It continue to rust. Dia akan, dia akan reput juga. Tapi kalau kenderaan daripada -da kilang lain, sebab dia telah dimasukkan untuk chemical cast. Yeah? And that chemical warranty at least I think 15 years lah. Tapi adakah syarikat-syarikat kedai-kedai tempatan buat seperti apa yang dilaksanakan pada kereta baru? Ada? Ada kedai buat tak? Tak ada. Kalau dah bagi tahu saya pun nak buat juga. ha. So that is why cut and join istilah potong dan sambung di di uh, mengikut kaedah undang-undang kita memang tidak benarkan. Ya? Yeah? So sekiranya pema, uh, potongan tu terlibat dengan tiang kiri kanan dan keseluruhan daripada kiri dan kanan memang tak boleh. Kereta tu tidak boleh dilesenkan lagi. Ya? Yeah? Dan ada juga komponen-komponen yang boleh diubah suai, yang dibenarkan. Ya. So kalau terlibat cut and join, ya, jangan potong keseluruhan. Kemudian untuk memastikan kereta tu hak dia, dia buka yang originalnya, yang dah teruk kena accident ataupun dah karat. Dia buka komponen ni, dia letak pada kereta dia. Ha, jadi kereta potong sama itu hak dia punya. Ya. Jadi dia dapatlah kepala baru ataupun ekor baru. So ini bahagian-bahagian yang dia akan buka ya, dan dipasang balik. So that's why you see a lot of vehicle bila kena kemalangan impact kita tu putus dua. So this is the reason why cut and join vehicle we don't allow it to be on the road. It is very very dangerous ya. Why I say because setiap kemalangan yang terlibat dengan maut ya adalah wajib compulsory to be inspected in puspakom. Kereta accident ni kena bawa mai polis Sebelum tutup file siasatan, kena bawa kereta tu ke Puspakom. Kita akan periksa. Untuk memastikan adakah kemalangan ni punca dia disebabkan oleh mechanical fault. So from there, ada dua tiga kes yang kita dapati kereta ni telah uh, terlibat dengan kemalangan, kena potong sambung, putus dua. Dan surprise to say, dia bukan welding tuan-tuan. Apa? Revert, revert. Wah, wow, gelap betul. Kan? Dia revert mana sini rivet lah ni. Ah rivet ni ah eh? rivet aluminium ni. Dia rivet rivet keliling kereta tu. Because why? Dia dia putus dua ya Tiga penumpang yang belakang tu mati. Driver dengan co-driver hidup. Sebab dia put, dia Zambung di bahagian uh, seat belakang tu. Ha. So impact dia dia langgar pokok, putus dua kereta. So bila polis bawa kereta my periksa, kita periksa, oh, Revert you know the whole area kadang mungkin kedai tu tak ada tak ada welding god dah yeah. guna rivet ah <laughs> so these are the thing lah. Yeah? ya this way i think you must highlight this thing yeah? to tell the public to tell the public the dangerous of a cut and join vehicle on the road yeah. one thing is because the bahagian yang karat tu kalau tidak di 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 uh, i, uh, direndam dengan chemical ya dia akan terus berkarat it will corrode ya so you need uh, metal treatment so the metal treatment uh, for the anti rust is very very expensive eh. Ya. so uh, cut short ya yeah. cut and vehicle totally not allowed ya on the road So okay, any question on that? Uh, can't enjoy Vika? so i think uh, natish we got one vehicle there we will share with you lah huh? Alright, so ni adalah uh, borang semakan uh, pemeriksaan visual jadi pemeriksaan kereta ni dia agak baik file, nampak kertas eh dengan semaklah item visual inspection sebab visual inspection ni uh, they don't need uh, equipment to test just check the item mask. all these item are here sorry it's not very clear ya yeah? kecil sangat Okay, smoke emission test senang aja ya yeah? we got this equipment Permesa kereta cuma the first two step dia akan blow keluarkan asap yang kotor kemudian three test the three test will enter into the system ya dan dalam sistem ni dia akan ambil bacaan ya three test average ya tiga bacaan average yang akan masuk ambil untuk dapatkan bacaan keseluruhan very simple the test tekan extra pedal rapat sampai ke lantai uh, three seconds one two three lepas ya and the test is controlled by the equipment bukan vehicle examiner yeah? after we can see your concentrate yeah. alat tuan kata okay press press release release pemeriksa kita kena buat macam itulah kalau dia, dia kata release you tak release dia marah tu ha. Ha. so controlled by the equipment eh? kadang-kadang orang kata oh, oh puspakom ni rosakkan engine orang tekan kuat mana ada Alat yang kontrol bukan orang Dia tak boleh tekan lama 1, 2, 3 Kalau dia tekan lama sangat The result akan ni Tongan terbalik mesin tu ha, So you observe you, observe that When as ask you to press, press Release, release So that is the vehicle examiner job So he got no say ya, Dia tidak berhak berkata Kereta ni lulus ataupun gagal Mesin yang buat keputusan Lulus atau gagal So there is no question Tidak ada soal Sebab Kena ni boleh lulus atau gagal. Ya, yeah? depend on that. So kalau um, inilah ya, yeah? dia akan masuk dalam smoke chamber. There's a mirror, there's a photo sensor. Nah, uh, the sensor will take the reading. Ya, yeah? simple as that. So the smoke test capacity. Ya, yeah? kalau lulus 50 ke bawah, ya, yeah? 51 ke atas, gagal. Alright. So ini adalah alat yang kita senang aja. Dia masukkan probe dan pemeriksa prob kereta tekan asap. Alright. So dia punya measurement will be uh, coefficient yeah, by percentage. So this is the calculation lah. you have to go very detail lah. Okay, smoke emission test ini adalah petrol. Petrol we only take two tests. Yeah? That is carbon monoxide and hydrocarbon. Only two only. We don't take more than that. Yeah? Because these two tests are considered a, dangerous gas. Carbon monoxide dan hydrocarbon. Yeah? And there are two model. Yeah? Kalau kendaraan yang didaftarkan 1997 And then ke bawah The reading is different And above Start from daftar sebelum 1197 Bacaan dia adalah berbeza Because of Because of what? Why the reading different from the old car and the new car? Different type je They got one tu Dia panggil apa? Yang exhaust pipe tu Exactly Nak bagi hadiah tak? Nak bagi hadiah tak? Pandai ni. Boleh? Boleh bagi? Pembuat tanya pun. -pem -pem -pem. Nak bagi dah hadiah? RM30 ni? Bagi lah. Oh, yo, yo. Bagus lah. Empat orang semua setuju bagi hadiah. Okay. Thank you. Salam. <laughs> 30, 30 ringgit tu. Dia cuba nak toyo bagi pada smoker. Smoker kill. Dia kok ah. Oh sudah. Okey, itu. Kena kena dia. So okay, smoke test, uh, very quick one, all right? Break test. Now, break test, apa yang kita laksanakan di sini? We got three type of uh, uh, test right you know, that we will capture the result kita akan ambil keputusan ba tiga bahagian ya satu iaitu uh, wheel efficiency ya axle efficiency and the dynamic imbalance of course at the end is the total efficiency ya that means uh, i start with the dynamic imbalance but when bila kita tekan brake kereta tu tidak boleh menarik ke sebelah kanan ataupun sebelah kiri ya dan percentage Perbezaannya adalah 15% ya. must not be More than 15%. If it's more than 15%, what is the effect? Kereta ni akan terus buang gas sebelah kanan ataupun sebelah kiri, ya. Then we will take the efficiency uh, wheel force, ya. Karena dia tekan brake pedal, uh, tengok kecengkaman brake pedal pada tyre berapa peratus, ya. Then uh, satu lagi dia akan ambil bacaan atas berat kenderaan, ya. The weight of the vehicle berat kenderaan dengan kecengkaman brake itu seimbang ataupun tidak. So because uh, brake efficiency it depend on the the heavier the vehicle the the higher efficiency to stop the vehicle kan. Kalau kenderaan tu berat, mana dia memerlukan kecengkaman brake yang tinggi untuk memberhentikan sesebuah kenderaan. Okay? So these are the tests ya yeah, where you will get the results whether pass or fail. So three categories, yeah. One handbrake, uh, dynamic imbalance, yeah. Two, uh, the efficiency of the front view, each individual and overall. So okay, cara just to show you the picture how the brake test was done. Then physically, tonton kan tengok, yeah, pergerakan tayar dan kecengkaman tayar, ah, uh, uh, roda tu, yeah. So you can see this is the uh, roller. Ini tayar, yeah and this is the effort sensor yang akan ambil bacaan keseluruhannya so this is where the load cell setiap kenderaan yang masuk pemeriksaan dia akan ditimbang dulu ya we weigh the vehicle we get the actual weight then the computer will do the calculation okey this are the berat kenderaan ni okey kalau tekan brek jarak berapa jauh kenderaan ni perlu berhenti kalau dia berhenti melebihi pada jarak yang dikendaki oleh komputer maka keputusan dia adalah gagal break dia kena dia kena ada breaking distance kan ada tak kena tekan break sini dia berhenti sini kalau jadi apa apa jadi kalau kena tu itu ha? orang belakang tu dia langgar ah ha. so if kalau kita tekan break dia berhenti sini akibat dia pelanggan dalam kereta bahaya orang dari belakang enggan langgar kan ha. so setiap break dia kena ada jarak berhenti ya breaking distance So uh, alat ni akan mengira mengikut uh, kehendak ya kehendak um, kecekaman brek pada sesebuah kenderaan. So kalau tuan-tuan lihat di sini the roller was spin the wheel then we will capture the result sini. Ha, bila dia pemandu kita tekan brek ya dia tekan brek tayar ni akan memberhentikan roller. So dia akan dapatkan bacaan. Simple. Ya. Ha? the roller speed is 2 km an hour. That's it. Tak laju, 2, 2 km an hour. Berbanding dengan 120-150 km an hour. Tapi bacaan dia adalah sama seperti apa yang uh, kecengangan brek brake atas jalan raya. Ya. Yeah? The surface, roller surface ni adalah seperti macam jalan tar. Ya. Yeah? Dan uh, dia menjalankan permisahan pada tai, uh, jenis tayar yang dipasang pada sesebuah keadaan. So kalau tayar tu dah haus, mungkin kecekaman dia kurang sikit lah. Yeah. Okay, nah uh, this test is uh, tadi saya sebut pasal dynamic imbalance. Kita ni kalau uh, kecemasan, <coughs> kalau dynamic imbalance dia berbeza, ya, yeah. bila kita tekan brake kita ni akan tarik ke sebelah kiri ya, yeah. kiri ya, yeah. because yang yang warna ni adalah left hand ya. Yeah. So kalau tengok tuan-tuan bila tekan break, break sebelah kiri adalah tinggi ya berbanding dengan break sebelah kanan. So masuk dia di sini. Break left break is higher efficiency compared to the right break kan. So apa jadi pada kereta ni? When you drive at 30 40 km mungkin tak rasa lah. Huh? When you drive at 100 120 km an hour, you tekan emergency brake apa jadi? Steering boleh tarik balik tak? You think steering can pull back the vehicle? Because the whole body of the vehicle already sway to the left, kan? You boleh pusing steering? Tire je lah pusing. Kan? pusing balik lah. Tapi kereta tak akan pusing balik. So kalau bawa 120, tekan emergency brake, depan tu ada bus, bus stop dengan budak-budak sekolah semua. Apa jadi? Puh, dah sondor semua. Kan? ha, Macam apa Backhoe loader kan Sapu semua Banyak kan jumpa Bas yang masuk rumah orang kan Lori masuk rumah orang kan ha, Inilah punca dia ha, Lain kali pergi tengok dia punya dynamic imbalance ha, Inilah punca dia ha, Jadi pemandu kata saya pun tak tahu Saya tekan beri dia masuk rumah orang <susuk laughs> So this is the result lah ha. So sekarang tuan-tuan tahu ya eh? The important of brake As, as, this aspect ya, dynamic imbalance. Ramai orang tak tahu ya. Dan kalau kalau kenderaan ni walaupun uh, dynamic imbalance dia lari ya begitu jauh, kalau tuan-tuan bawa kenderaan ni lebih kurang dalam below 50 km hour you cannot detect. You tak akan rasa. That is why kita terima banyak komplain. You punya alat kata brake saya tak elok tapi saya bawa berhenti. Betul lah berhenti kan? Tapi cara dia berhenti macam mana Dia berhenti dalam rumah orang ke Dia berhenti dalam kereta ha, Itu dia tak, dia tak sebut <guluh> ha, Bila kita bawa dia Mari duduk tepi Tekan brake ha, tu dah baru Gelabar dia Oh macam ni rupanya Ya Ya okay. dynamic imbalance lah. Uh. Yeah, this one will assist you. Banyak membantu tuan-tuan. Okay. Katalah tidak ada alat untuk menjalankan ujian ni. Macam mana kita nak kesan? How are we going to know? You can drive but how much the vehicle put to the right, put to the left? How do you know? Hmm? Tahu lah dia tarik kan? Tapi macam mana dia tarik berapa banyak dia tarik ke sebelah kanan contoh kereta ni dia tarik ke sebelah macam mana kita tak tahu kereta ni tarik ke sebelah kiri dengan bahaya without equipment That's why I, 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 uh, hari tu saya dah sebutkan Kalau tuan-tuan bawa kenderaan tu yeah, Okay we get from the girls Cik ya eh, Kalau bawa kenderaan tu pergi bawa angin tayar Berapa banyak angin bawa. 200 Okay ada alat Kalau tak ada alat berapa banyak yang nak beruah? Kalau tak ada alat berapa banyak angin nak beruah? Ya. Dapat buangin buang tendang sepak tayar tu. Betul tak? Po sepak sepak tengok cukup dah. Cara tu lah ha? Tapi kasut tumit tinggi tu sayang. sepak sepak ada masuk dalam lubang. Hmm habis pamcak pula. Ada pakai kasut tumit tinggi eh? Nah. Tak. Eh ada kot. So kalau tak ada alat, if you don't have a gauge, how you going to know how much air you put into the tire? Kalau banyak, apa jadi? Break tak cengkam ke? Kan? Dia lari. Tapi jimat minyak tau. Lah. Yeah. Betul tak? So, Kalau banyak jimat minyak. Lah. Lama buat kerja macam <laughs> tu. <laughs> Kalau kurang, apa jadi? <laughs> ha? Makan minyak. Hmm, bukan selamat lah. Minyak yang hal lah. Pasal minyak naik harga. <laughs> a, not talking about safety, but talking about cost sekarang. <laughs> <laughs> kalau, kurang kalau kurang angin Ada kemungkinan tak Kalau kita bawa laju Tayar tu meletup hmm, Banyak juga berlaku ya? So you need a gauge ya? Satu alat Pengukur Kayu pengukur Untuk mengukur Berapa banyak angin Yang telah masuk dalam tu Kalau kita masuk Ikut spesifikasi Bawa kenaan sedap ajar, kan? Kalau banyak sangat Vibration Kalau kurang sangat Steering berat Kan Hmm, jadi you perlu kita perlu satu kayu pengukur untuk mengukur angin. Kalaulah dah angin kita guna kayu pengukur disebabkan oleh shell petrol apa eso bagi percuma kita ukur. Break pasal apa tak ukur? Why break is more important than that? Sebab apa tuan tak ukur break kecang brake break ini? Berapa peratus break ini? Bahaya ataupun tak bahaya? Sebab apa tak ukur? Sebab tak ada orang bagi free. Tak. Sebab angin dia bagi free kan alat tu. Yang ni ada tak bagi free kan. Hmm. So that's why Brake kita perlu menggunakan kayu pengukur juga ha? a gauge to measure the efficiency of the brake. Kalau tidak kita shock sendiri aja. Tekan berhenti ya. Dia berhenti. Kalau ada budak di sini, tekan brake dan berhenti sini boleh, berhenti sini boleh, berhenti sini pun boleh ya. Kalau kita bawa kereta kita tekan brake, tekan brake di sini dan berhenti sini. Apa dah jadi pada budak ni? Boom. Ha. Ah. This is one of the reason why accident happen. Bila tanya, brake makan tapi dia langgar budak. siapa apa tak tahu. <laughs> brake saya makan, bukan tak makan. Tak percaya mari try dia makan. Tapi dia langgar juga budak tu ada hantu Dia tak hantar lagi semayang itu kita betul lah? <laughs> ya, ya, important lah benda-benda macam ni. Ya. So that's why, ya, equipment test yang alat is very important. That's why kerajaan uh, uh, buat keputusan permesaan menggunakan alat-alat. seperti yang kita guna. Okay, this is the calculation. How do you calculate yeah, the left hand left wheel over the weight times 100%, then you get the efficiency brake. Yeah? Okay, so this is the uh, left hand, right hand wheel, axle efficiency, and total efficiency, dia kira empat-empat tayar over the weight of the vehicle, and you get the percentage, berapa percentage. So, if it, in any case, uh, 51%, and percent, 51% and above, yeah, lulus, yeah. 51%, uh, 50% and below, gagal ini adalah uh, UNEC standards. Okay, definition of brake. So kalau tuan-tuan lihat dalam laporan kita ada ni eh 60 represent the left front, 43 right front, this is the uh, left rear, panel right rear ya. Yeah? Empat-empat tayar dan kalau tengok 0.4 is dynamic imbalance lah ya. Yeah? mana tayar tu dan uh, then 4% dan mana that 4% menarik aja but it didn't tell whether tarik ke kanan atau kiri because it is below 15% eh? Yeah? if more than 15% then it fail the test eh? Uh, this area 15% the very very critical area ya yeah? so this will be the uh, axle 2 that is the uh, handbrake level Park, uh, sorry this is the parking brake ya yeah? this is the difference of the kiri uh, belakang kiri dan kanan so belakang pun sama ya yeah? Belakang kalau brake sebelah kanan makan kuat ya. Yeah. Brake kanan sebelah kanan Katalah sini 70 Sini cuma 0.3 Apa jadi emergency brake? Ha, dia echo dia pula hantam orang eh. Ah uh, Drift, auto drift Tak payah pusing dia drift sendiri Auto drift eh. ha. So this is where dynamic imbalance uh, Memainkan uh, peranan ya eh? Okay, so uh, these are the standards ya yeah, yang kita guna sama 51% ya. Okay. Ini se uh, heavy, uh, brake test for heavy vehicle. Now for ABS braking system kita ada bagi pengecualian sikit ya. ABS because apa apa maksud dia ABS? Apa? Betul ke doh? <laughs> Tapi hari tu saya pergi satu road show ya dia adalah ABS Satu so, budak yang jaga kereta tu tanya, eh apa ni ABS Saya pun tak tahu lah. Rasa-rasa ada brake sudah kot. <laughs> eh betul juga ha? ABS, ada brake sudah lah dia kata. Oh sudah lah kata. Lucky hari ni saya tak dengar ada brake sudah. Ada saya bagi hadiah satu. <laughs> ABS ada brake sudah. Hmm. So ABS because that that long kan, so the efficiency is 41% yeah, 41% above, then it consider pass because of uh, ABS system, right? Eh? Okay, now we also got air bellow braking system where the whole brake system is controlled by pneumatic air system. Yeah, air system ni dia akan bersangkut paut dengan uh, air bellow. Jadi there is the method of testing is different because it will be uh, individual wheel test. Yeah. Anti-clockwise. Sepatutnya ada pusing macam ni. So untuk air bellow ada exceptional dengan pusing clockwise and anti-clockwise pada satu axle. Because of air control system, ya yeah, kita tak dapat uh, it, The system cannot capture the actual weight. dia terpaksa uh, anti-clockwise. barulah weight tu akan dipindahkan ke brake system. This is for air braking system. You nah, know? fully pneumatics, ah huh? fully pneumatic. Kalau ada hydraulic system memang tak boleh guna pakai. So brake juga banyak kan. You got air braking system. You got uh, apa lagi? Uh, fuel kan? Uh, hydraulic. Then apa lagi? Banyak lah. Huh? I think tuan-tuan uh, tuan -tuan, you more well versed. Then we ada retarder brake system kan? Ada engine braking system. Yeah? And then ada exhaust braking system kan? Hmm. okay the the reason why you fail brake nak baca boleh ya nanti saya habis tuan-tuan boleh ambil baca ya banyak sangat i think are very very worst lah ya? apa ke punca yang brake uh, gagal ya sekiranya kalau brake gagal so inilah masalah-masalah uh, yang kita kena pasti ya now one of the reason yang selalu kita terima Uh, aduan daripada pelanggan mengatakan kena tu rasa pernah baca paper kan 28 kali gagal break ya yeah. asal patut kita luluskan break dua disebabkan dia komplain kita bagi lulus kita nak bagi lulus tapi alat tak bagi itu masalah dia sebab apa oh control by computer kita tak boleh nak buat apa tak boleh ambil pen ubah sign sign pun tak laku macam tu ya yeah? dia kena masuk alat dia baru alat akan keluar periksa alat tu keluar komputer uh, uh, bacaan bacaan akan masuk dalam sistem komputer komputer akan baca balik kereta ni lulus baru dah dia keluar disk kalau tidak dia tak akan keluar disk all fully control by computer no human interaction ya manusia macam kita tak boleh sign sign memang tak laku ya. ha. so itulah punca dia sebab apa kena ni gagal banyak kali ya disebabkan oleh salah satu betul kita tak nak tak nafi dia baru tukar brake lining ya But kalau dia baru tukar brake lining kalau dia guna brake drum yang lama Apa berlaku? Makan cengkam tak? Sebab dia? Sebab apa? New brake lining Or brake drum? Brake tak makan Why? Ya? Yeah? Ya? Yeah? Lagi? Eh, shoe baru Shoe baru Brake drum lama Drum bass Drum bass Thickness Break drum punya shoe Hmm, mungkin juga Ada pernah dengar tak Break drum tu bulat dia jadi over shape Ada Ah, ha. So sebab apa Break drum yang baru uh, brake break shoe yang baru Menggunakan break drum yang lama Break drum tu dia tidak akan duduk dengan elok pada brake drum betul. Bila dia tak duduk elok, brake tu cengkam tak? Tak cengkam. So this is one of the reason ya. Bila dah tukar brake shoe baru gunakan brake drum yang lama, kena tu perlu berjalan. Jalan satu masa supaya brake shoe tu duduk dengan elok pada brake drum barulah dia akan bercengkam. So this is one of the reason why orang baru tukar brake uh, brake shoe tapi masih lagi gagal. Dia sama aja. Bila kenaan tu dah masuk kena air Asal makan dah break? Tak makan, why? Because break shoe dengan break down tu ada Lapisan air kan, minyak Ada minyak, kalau minyak bocor pun dia tak makan ha? So inilah punca-punca dia Why break fail? Ha? Hmm. Okay So uh, kalau break pull Kalau kenaan tu menarik ke sebelah kanan Apakah yang menyebabkan kereta ni menarik ke sebelah kanan Ya So ini adalah punca-punca adalah -punca ya? Faulty drum uh, Entry of foreign substance Kalau habuk banyak sangat Dalam break drum pun Ia eh, akan terjejas dengan bacaan Ya Asasi drum wear ha? Inilah bila kita Break drum the house Orang Malaysia ni Masalah dia The problem we are facing now Is because Bila break drum the house Dia pergi buat apa? Skimming. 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 Skimming Boleh skim dah actually? Dalam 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 buku kata boleh skim tak? tak? Tak boleh ya? Ha? Why? Ha, boleh tak boleh skim tak? Haa masalah dia a lot of people still practicing skimming in Malaysia. You highlight this thing. Very important. Yeah? break drum you must not send for skimming kalau nak skim pun the original drum you can go to 0.5 mm ini you are allowed but very rare you can do 0.5 so uh, technically i advise you must not skim tapi you see in the market memang banyak orang pergi buat skimming ya punca dia kalau buat skimming ya kenapa dia dia jadi uh, break drum dia lah, jadi lebih luas Brake pump dia Brake pump dia control by brake seal kan If excessive brake seal out Apa jadi? Kebocoran Betul tak? Bila ada kebocoran Dia kena kepada brake shoe Apa jadi pada brake shoe? Tak cengkam So this One of the reason Why Brake sel Selalu rosak Sekiranya penyelenggaraan Tidak diselenggara Dengan baik Mengikut Apa yang digariskan dalam buku A lot ya. Yeah. Di sini kita tengok a lot of skimming of breakdown. Ah, uh, put that in the note. That will help a lot. Faulty brake shoe operation. Ah ni brake shoe satu lagi. Kalau brake shoe yang kereta dia datang sekali dengan besi tu. Kalau kena berat dia datang dengan rivet ada. Ada rivet. Rivet tu siapa yang buat? Ah, kita sendiri, betul tak? Ah, masuk kita sendiri yang buat tu. Macam mana kita nak pastikan river tu elok tak elok? Eh, bas tau. 20 ton, 30 ton on the road. Kalau river tidak di river dengan elok, apa jadi? Pernah cabut tak? Yes. The river of the brake shoe is very very important. How you river? How good you river? Kalau you river guna mesin, okey cantik. Ada orang revert guna kata-kata-kata itu kan. Pernah buat? Tak <laughs> pernah. <laughs> dia bagus, bagus dia. <laughs> Tapi kereta tak ada dah revert kan? Ada. Kereta ada lagi ah? Ya? <tapi> kereta kita zaman dulu yes, ya? yang Morris Minor Mini tu adalah kan. Tapi yang bas lori besar-besar ni memang ada guna revert. So this is one of the reason why brake sudden failure, ya. Yang bahagian yang dia revert tu, dia tak revert dengan cengkaman yang kuat a proper reverting. Yeah? If you use equipment to revert, then it's good. But if you use manual revert, so these are the reason why. When you hit excessive heat, revert to cabut, yeah? brake shoe yang yang abaster tu, dia akan ikut brake drum pusing. Bila you tekan brake, besi dengan besi. Tapi brake shoe dia akan bergerak lah. So what happen to the brake? Dia jadi brake apa? Break. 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 Dia jadi brake apa? Ada orang kata ha? Kalau dia, tekan break Bila break tak makan tu dia buat apa? Break, break, break. Ha? Break, break. Ada selalu hati perempuan Kalau tekan break tak makan dia, kata apa? Lama. Ah, siapa? Macam mana? Eh kuat sikit brake <laughs> ah, Break chop A, -A, -A, A Eh boleh demonstrate sikit lah macam mana <laughs> Bila tekan brake kan Oh kita ni dia buat Eh apa ha, dia langgar ha, Dia jadi break eh eh I give you one lah brake eh eh Bagus <laughs> dia, dia kata apa Keep calm and break eh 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 Ah, that is a reason ya. Bila kecemasan dia jadi ha dia keluarlah jenis break AAA ni. Ha? Okay, so uh, faulty brake drum cylinder piston Okay, broken damage return spring this broken or damaged return spring ni lebih pada uh, air braking system ya yeah? because air braking system it fully depend on the spring kalau spring dah lebih kuat bagaimana dia punya a uh, S, S cam tu dengan tolak dengan kuat kalau spring dia dah lemah S cam won't work properly that will fail the brake also yeah. Okay then the rest is 40 brake drum okay 40 uh, lining 40 knee, okay uh used condition left hand side i think uh this on on road condition lah ya yeah. uh air pressure pun sama ya yeah. that's why i say tyres unequal air pressure uneven wear, uneven tread pattern that is why you need a gauge to measure ha huh? air pressure the piping uh bahagian component brake juga ya yeah. minyak sambungan minyak tu make sure the piping is clear no dent kan? Kalau besi tembaga tu, tu, Kalau dah kemek You think you get good pressure Brake pressure No eh? So that also plays a very important role Okay faulty brake line ha, Inilah yang saya kata tadi ya. Yeah? Ini normal ya yeah? Yang elok tu Dia duduk elok aja. Ha, yang yang dah tukar brake lining Tapi tak tukar brake drum Inilah punca dia ya. Yeah? Ini brake shoe ha, Ini renggang Dia renggang kan So kalau cuma ni aja yang kena if you count by percentage, how many percent of break? Yeah? Average? Sini 50%. Yeah? 50% kalau potong lagi, become 25%. 25% potong lagi, become? Ah, 10, 10, jadi break ni how many percent? 20%, 20 saja. Ah. So, these are the, this how the, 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 a little bit of the impact on the calculation. Yeah? Ah, inilah jadi brake AA ni. Ha bila dah tekan dia jadi panas sangat dia jadi macam ni ha break AA So because of uh, too much brake pressure. Contoh kalau daripada Genting pun, tuan tonton tekan brake more than 1 minute kalau tak lepas ya yeah? dia akan jadi macam ni. So when the a brake system is too hot, panas sangat until this degree, ya. Yeah? What will happen to the brake? Habis ya. Yeah? Dia bakar. Brake drum membakar, brake tak makan. Yeah? Excessive braking. Yeah? Sebab dia ada certain pressure. If you go beyond that, dia akan jadi macam ni. You burn, then minyak brake pun akan mendidih. Then brake drum akan, you will crack. If over excessive. Ya, yeah? You see? Dia akan retak sini. So once the brake drum crack, that means gone. Just now when they talk about skimming, yeah, these are the brake drum. This is how you measure whether the brake dump is at over shape or not. Sama ada brake dump tu pusingan bulat ataupun tidak, or over shape, ya. Yeah? Okay. Any questions? Soalan? Ada soalan? Use condition left and right steering different vehicle, left and right side vehicle, vehicle pull brake. Okay, this is uh, brake yang menarik, ya. Yeah? Heavy wheel brake. So, berat muatan baba sebuah kenderaan perlu seimbang juga ya if you put the heavier on the right side then the brake efficiency need to be higher heavier if not then the vehicle will pull ya dengan tarik difference in weight of vehicle the heavier the weight on the right then it will pull the left uh, right okay use a uh, service use of brake excessive use brake brake fade friction heat vapor lock okay difference in u value Ha ni, ada brake sudahlah. <laughs> ha? <laughs> ha? so with ABS, this is the function of ABS ya. With ABS jangan tarik macam ni. Ha, without ABS, with ABS dia cantik aja dah masuk cornering ya. Hmm. Okay, this is the ABS system where it will connect to the brake booster. Yeah, they are controlled by one ECU. Ah, ha? ini lah ah ha? brake uh, ABS system ECU. Okay, this is one of the valve. ABS control valve. Ini bagian bawah tu, yeah, sensor. So every every wheel they got sensor. The sensor will tell the ABS uh, ECU system how much berapa banyak keupayaan brake yang diperlukan pada tayar sebelah kanan, sebelah sebelah kiri, yeah. This sensor will tell macam otak lah otak kanan. Oh, you kena bagi kekuatan sebelah kanan, ataupun bagi kekuatan sebelah kiri brake tu. So this sensor work very fast. Ya. Yeah. So bila dia bagi sensor ke sesebuah kenderaan supaya kenderaan tu stabil dan berjalan lurus yeah, masa kecemasan brek tu. Okay, now I just show you kenderaan yang dilengkapkan dengan ABS, kenderaan yang tidak dilengkapkan dengan ABS. Yeah? No. the picture huh? non-ABS type ABS BS gambar ABS huh? Ah ni ah uh, is what without ABS ah. Huh? So tengok dia jadi macam ni. Ini tanpa ABS ya, huh? in the wet road. Can okay, I Sekali lagi. Wah. Oh, dia cengkam, break cengkam eh. But tak stabil eh. Okay. Hmm. Ini uh, without ABS. Okay, let's look at vehicle fitted with ABS system. Ada brake sudahlah ya. Eh? <laughs> Ada uh, jadi macam ni. Ha ah, si cantik ada ah, Kita ni dia tak buang eh because the brakes ABS brake sensor will tell the brake okay you need extra pressure on the right side. Jangan hantar pressure lep, kuat sangat. You have you, you, you kena kurangkan brake pressure on the left. Jadi dia kurangkan brake sebelah kiri. So that kena tu bila brake dia akan seimbang. It will go straight in a straight line. Yeah. So the ABS is very important, very good because of the requirement, the needs of the braking pressure. Okay. Next is what uh, airbag. Okay, a, a little bit uh, show, to show you the function of airbag, the good point of airbag. Ah, uh. airbag ini is very important. I think uh, sekarang banyak kena dapat dilengkap dengan airbag. Ah, uh. okay, this is sampling lah. Bila ikan impact yang kuat, airbag buka memang uh, pemandu selamat ya with this uh, so kalau tak ada airbag apa jadi kena pada ada kena pada cermin ataupun kena pada steering hmm. Okey. I think kena nanti kena panggil Standby, We nah, to after lunch about get about inspection. Oh, okay. All right, I will, I will, I will speed up. You give me some time. Sixty fifty-seven, ah. All right, I think this is the statistics. I, uh, I will try to speed up for you. Then we go to the lane. Right. I think statistics okay lah. If you want, you really need the statistics, can you can see me? Okay, this bus this bus fail many times, yeah. So when kita ikut bah ni, we found out that nah, these are the benda-benda yang rosak. Bila dia tukar benda ni, baru lah break dia rosak. Walaupun nampak elok, yeah, even though it looks good, yeah, new, but it fail that time because of genuine parts if you do local part you can see the brake efficiency dia tak akan cengkam tak akan cengkam baru ni bila kita nasihat owner tu yeah we change a genuine one original one kan tukar aja ah lulus so brake uh, brake shoe eh, brake shoe banyak memberi kesan pada kecengkaman brake yeah? the original part and non original part Uh, our poor man here, yeah? brake dah gagal 28 kali but what can we do? But we help him, kita bantu dia yeah? bantu dia, share with him we bring the vehicle, kita test balik, tunjuk dia lepas tu kita pergi ke workshop kita cari punca masalah dia, what causes the brake fail yeah? but very good, yeah? very good, he give us a very good cooperation then, during the investigation on his bus yeah? nampak ya ini bocor dia punya brake master pump bocor kemudian nampak ni ya ini exhaust brake exhaust brake dah potong terus dia tak pakai modified so brake system once you modify is totally out and especially dalam air braking system ni from the uh, individual reservoir they share reservoir the front axle rear axle sepatutnya a different reservoir eh? so kalau depan bocor belakang ada lagi tapi kalau dia pada gabung one reservoir sat bros bocor empat empat tayar tak ada brake. So the reservoir air reservoir for air pressure is very very important. Yeah? No modification on brake. Itulah pendek kata. Ha, original original lah jangan ubah. So kalau dah modify dia jenis macam ni lah. See? dia potong air brake pressure apa exhaust brake. ya. Ah, ha, exhaust brake sen cut off. Penting ni exhaust brake ni. Exhaust brake function retarder function is to when you drive at high speed at a gradient ya yeah, you kalau kita tekan brake saja mungkin brake akan bakar rosak tapi untuk mendapatkan kecengaman you need a retarder or exhaust brake to slow down the vehicle then ini you, you apply the brake to stop the vehicle because why sebuah kenderaan berat dia lebih kurang 20 to 30 ton kalau guna brake kaki saja untuk berhentikan kenderaan Uh, at a speed of uh, 70-80 km on the spot, you cannot stop. Tak boleh. You perlukan exhaust atau retarder brake to hold back the vehicle, slow down, then baru tekan brake, baru kena tu stop dengan elok. Especially masa turun bukit. Yeah? The retarder, the exhaust brake and the engine brake. These three component, either one is very very important. Yeah? So this, these are the thing I think we have to do a lot of education telling the public the importance of uh, accessory braking system. Ah ini satu lagi, ya. Vehicle fitted with LSPV is very good. Dia panggil load sensing proportional valve, ya. Vehicle fitted with load sensing proportional valve, berapa berat kenaannya, Kalau kenaannya berat 5 tan, mana brake tu ke kecagaman brake perlu disampaikan pada tayar 5 tan pressure. Tapi bila kena tu gagal, ya. Cara mudah, dia potong sambungan ni, dia tak guna LSPV, dia pasang satu pipe Bila dah lepas periksa, dia balik, dia pasang balik pipe tu So, the reason is Nak cari uh, jalan mudah eh, untuk meluluskan dan, dia They modify the uh, brake system They bypass the load sensing proportional valve And after inspection, dia pasang balik pipe tu So this, ah, the reason you ni Dia potong kan dia pasang pipe. Ha, ni, dia potong pipe ni. Ini this is the low sensing professional valve, ya. Yeah. Lepas habis periksa dah balik, dia pasang balik pipe ni. <laughs> so pendek kata tu lah no modification huh? I don't know how are you going to stress this thing no modification ya. Yeah. macam mana tuan-tuan ya, yeah, cik nak sampaikan message ni pada pengguna jalan raya no modification on braking system If you modify, these are the thing will happen. Yeah. Okay, ini sama juga. Huh? Kita baru, yeah. You can see. Kalau tengok break ni, bahagian sini yang cengkam, tapi bahagian sini tak cengkam. So kalau tengok berapa, -berapa peratus bacaan dia. This break lining, how many percent of the the surface of the break lining capture? Yeah, it could be 50 dia, dia cuma bahagian tengah ni ya kena. Yang kiri sebelah sini tak kena, sebelah sini tak kena pada brake drum. So cengkeman dia kurang pada 50 lah. Ha? Hmm. So these are the reason also why the brake fails. Ya? Ha? Ini kita baru ni. New vehicle. Okay, so ini brake drum pun sama juga. Tidak ada kesan-kesan cana ataupun uh, hairline crack ataupun crack. Ya? Ha? If there is crack sign then cannot lah. Okay. Alright, suspension test. Is to test the exhaust system and the braking system, exhaust as exhaust and the uh, springing system. Yeah. Suchly so, test is more on to tell the vehicle whether is pull to the left or pull to the right. Nah, yeah? lebih pada alignment of the vehicle. Yeah? After we show you, it is the reading is five meter per kilometer. Kalau lebih pada tu gagal, right? Okay, undercarriage test biasalah ya yeah? kita tengok exhaust system, uh, engine, ya, yeah? bocor. Propeller shaft ya yeah? longga universal joint tu elok tak elok then uh, gearbox any leakage crack signs or engine mounting dia eh? elok tak elok so tinta test we just this equipment the test and you get the result 50% kalau lebih pada 50% lu uh, pass ya eh? kurang gagal ya eh? because dia tengok cahaya uh, lampu yang masuk kalau depan 70% ya yeah? Okay, so i think that's conclude my presentation on this any questions nak, ada apa-apa soalan nak tanya so uh i think we we after this we we'll, we we'll go for a quick one you yeah? uh kita nak tengok cara pemeriksaan dijalankan di di lorong ada soalan cik no question jelas ke tak jelas itulah thank you yes motosikal untuk apa ha ha motosikal uh, kita jalankan pemeriksaan motosikal tapi bukan dari segi mandatory um, lah contoh kes motosikal macam uh, cukai jalan yang tamat lebih pada setahun. ya uh, kalau kalau road dah tamat lebih pada setahun, nak lesenkan kena tu perlu periksa So dalam perlesenan tu kita akan pastikan mm, motosikal tu selamat atas jalan raya baru dibenarkan untuk lesen semula. Ha itu satu dan kedua perlesenan yang interchain number yang nombor pendaftaran yang elok nombor pada motosikal dia nak pindah ke kenderaan yang lain. So itu memerlukan perlesenan ha, pada motosikal. Ya. So, Mestilah uh, punya inspection apa yang Kalau Uh, if interchange ya tukar nombor plate then kita akan fokus lebih pada engine chassis number uh, mastikan kena tu adalah asal kena dia kalau sekiranya kalau cukai jalan yang melebihi tak ada tamat melebihi pada setahun dan kita tengok keseluruhan samalah brake body engine chassis number ya chassis ha, lampu dan sebagainya itu untuk membarui cukai jalan okey contoh sambung. Oh, Okey. Macam macam lantai. lantai ha uh -huh. jenis kalau hmm, lepas ya? um, lantai tukar ke baiki? Potong padding baru tu. keseluruhan? Aku banyakkanlah untuk kak Tapi dia, dia, dia hmm. tu dia ada dia tempat. tempat, tempat. Ah baca tempat yang setempatlah. Hmm dia uh, monokok chassis tu tidak tidak ubah boleh so, ya yeah? okay okay okey soal dia lantai yang telah uh, karat yang telah dibaiki semula ya yeah? betul lah yang karat yang dia semula sama ada boleh ataupun tidak boleh now kalau nak tukar setakat lantai je lantai tapak kaki tu kalau nak uh, buka tukar yang baru ya yeah, boleh tapi syarat pembaikan tidak terjejas dengan rangka kenderaan. Monokok chassis tu hmm. tidak terusik ya? Eh? dan tidak boleh tukar keseluruhan. Mana tukar yang tapak kaki tu boleh lah. Tapi kalau macam uh, gerbang ada dia ada gerbang tu kan. Boleh. Ah tampan, Kan chassis kalau dia tukar karat dia berubah kalau kita welding tampal oh. drilling. Ah. Itu benar boleh. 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 Yang, yang penting, tu boleh. Dia jangan sentuh pada ya. rangka tu kan. Rangka. Ya. Lagi, ah. Yes. Tapi yang paling, paling penting ni Kalau sebelum pembaikan Sebenarnya kalau ikut prosedur Lebih baik uh, Benda ni diajukan pada JPJ Untuk dapatkan kebenaran Ketulis hmm. Itu paling selamat lah Kalau nak ubah Keseluruhan lah Dia yang kena mohon lah ya? Jangan buat dulu Mohon-mohon ya Dah <laughs> buat dulu Mohon Dia masuk dalam Dia kunci habis ya? Ya? <laughs> <laughs> Masa tu apa dia? Dimangkati. <laughs> okay, yes, soalan lagi. Kalau terbeli, terbeli, terbeli ke tercuri? <laughs> ha, itu definasi itu lain tu. <laughs> Sebab benda ni dah rakam. <laughs> ya? Tak tahu. Ya, yalah, tak tahu innocent lah. Kita beli dapat tu chassis chassis tempered. Dia uh, sebab tu kerajaan telah uh, keluarkan satu ni syarat baru setiap kenderaan yang hendak ditukar milik perlu menjalani pemeriksaan. So dalam pemeriksaan tu kita akan kesal lah sama ada dia elok atau tidak. Kalau dah beli tak tukar hak milik dan then... tanggung sendiri ya kan? Ha, ha, ha. Ya kena ya kena eh, memang dalam akta ada sebut setiap kenderaan yang baru dibeli perlu didaftarkan atas nama pemilik kena, tuan-tuan tak boleh guna kenderaan atas nama orang lain ya? kena lihat dari segi uh, clause insurance juga sekiranya kalau terlibat kemalangan insurance, kita akan bayar ya ha. yeah. Yang tukar enjin Ha, kancil Swap enjin Swap, swap enjin Swap enjin, kereta A swap ke kereta B Asanya, uh, dan tukar, so, tukar dengan 1000cc Dia dapat dari mana enjin 1000cc off dia tukar dia engin. Ada swap tak 25%. Peratus. Kalau 660 Bermakna bagi 4 dia lebih uh, uh, 300 170 gitulah. Warna 660 be 78. Ha uh ha. -huh. Dia 25%, ya. Yeah? 25%. Tapi kalau melebihi pada 25% peratus, mohon dengan JBJ. JBJ akan bagi ha uh, tapi dia ada syarat-syarat yang perlu perlu di ada. Ya. Dia, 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 dia tak bayar. macam lah sebab... Dah, percuma. Semua. Ha, eh kena bayar ke? Yeah. It, itu sebab tuan-tuan, saya, saya, suka yeah. nak ambil kesempatan ni berkongsi tuan-tuan. Do it yourself, pergi sendiri. Contoh kes macam ini, nak mohon untuk tukar enjin lebih pada 25%. Kalau tuan-tuan mohon dengan JPJ, percuma. Kalau datang periksa puspakom, cuma RM50 saja. $50 tu ni, berapa awak bayar untuk tukar enjin? Kawan lah ha? Kawan. lah berapa? Tak tanya, dia tak tahu tahu dia Hmm, ada lah telefon ni ya? Memang banyak kita tak nafik, betul tuan. You, you, I, I agree to him. Ya, yeah, banyak jadi macam ni. So that's why ini adalah uh, communication juga. Saya why di Puspakom kita berusaha untuk sampai pada pemilik pengguna jalan raya. That is our market value ya. Tukar engine cuma RM50 aja. Kalau nak mohon percuma is free. Ya. Is free, tak perlu bayar. Cuma tuan-tuan perlu sertakan resit pembelian engine dan surat custom di mana engine tu beli. Itu this two dokumen saja dengan isi borang tu. Hantar ke JBJ dalam sehari dua proses dia lepas dia lulus bawa kereta tu mai pusat kita periksa pastikan apa yang kita lihat pada uh, enjin pastikan enjin number tu elok satu ya pastikan ubah suai enjin tu tidak terjejas dengan komponen steering tidak ada ubah suai pada enjin mounting itu aja test lulus lulus lah. dengan dokumen tu bawa pakai GPJ GPJ sedang boleh jalan simple lah pembahasan daripada insurans Kalau bila pembahasan daripada insurans, dia nak tengok balik you tu Dan mungkin dia rasa, oh you punya dah illegal Okay, ada lagi? daripada pos kosong titik maknanya kereta tu lepas untuk berada kat jalan raya dan ada yang tak tunjuk tapi macam mana kita nak pastikan yang kita beli kereta tu ada black and white yang mengatakan surat tu daripada pos kosong oh, ok uh, untuk kes-kes yang tuan-tuan meragui ya untuk kes seperti ini tuan-tuan uh, boleh rujuk balik pada pos Ya, kita boleh tolong semak dalam sistem sama ada kenaan ini telah diperiksa ataupun tidak. Dan uh, mungkin kita boleh kongsi tuan-tuan kereta ini selamat ataupun tidak atas jalan raya. Boleh ya, call us uh, dengan nombor kita akan simak dalam dokumen nak pastikan kereta tu diperiksa ataupun belum. Ya. Ha, ini bagus ni. Ya. Just call up kita boleh kita ada customer service di Pamun mungkin boleh bantulah. Ya. Kalau rasa nak memastikan benda tu elok ambil kereta tu mai test aja. Ya. RM30. Kalau nak free tunggu lah dekat perayaan ni. Hmm? <laughs> ni dikerikakan. Ah tunggu lah. Sekejap aja, sebulan dua bulan. Hmm. Telefon bila nak periksa, kita memang menyediakan kemudahan ya untuk pelanggan. Kita menggalakkan pemilik bawa kenderaan dua datang periksa. Dan kalau kita menggalakkan, of course di Kong kita akan bagi kemudahan ya. Kemudahan yang kita bagi, tuan-tuan cuma call telefon mengikut dalam website kita, call buat temu janji. Kita nak saya nak periksa kereta ni di mana-mana-mana ni kalau nak free lah kan nak bayar pun yang sama juga just call jadi kita akan tetapkan ya okey uh, cawangan ni pada sekian jam-jam yang tuan minta ada kosong uh, tuan, ambil ni ambil nombor siri ni pergi cawangan tu lapor di guard house dia akan terus periksa tak perlu tunggu dan dan ya yang orang kata kena menunggu lama tu disebabkan ada pemilik kenderaan yang tidak nak buat booking system jadi kalau dia tak nak buat booking system dia terpaksa tunggulah giliran dia kena kita kena adil lah orang yang buat booking kan So tuan kalau call what time, what time, you come God akan bagi masuk, periksa, ambil keputusan, balik Itu aja senang Sebab kita dah control capacity yang kita buat dalam masa satu jam Contoh di Shah Alam ni, dalam satu jam kita boleh buat 80 kenaan So kita anggap 80 kenaan Jadi dalam satu jam, 80 kenaan tu perlu dihabiskan dalam satu jam Kalau kita tak habis benda tu akan tertunggak pada masa yang lain Jadi dia drag-drag itu yang jadi masalah So we already ada mekanism dia ya. Kemudahan yang diberikan. Call, buat booking bila kita bagi periksa. Ni dekat perayaan ni, ada free ni kita keluar paper, call lah. Ha? hantar kita mai test. Dan kita bagi banyak kelebihan ya kalau tuan-tuan datang untuk pemeriksaan secara, secara sukarela. We would like you to come and we would like to share with you what we found on your vehicle. Then masa tu kalau tuan-tuan rasa nak tanya banyak soalan bersistem brake and housing, by all means please call, let us know. Ha, kita boleh share with you. Okay. Tujuan kita itu aja. We want to promote safety and people send vehicle for inspection. Okay. One more, just now this one question. Yes, yes. Yeah. Eh nak? Ambil, ambil booking dulu. Ah, ha, yeah, yeah. Body parts. Ada body part yang boleh ditukar, ada body part yang tidak boleh ditukar. Ya? Yeah. Contoh, uh, kalau kulit mumung saja, ya, boleh tukar tanpa permohonan. Kalau nak ubah suai bumbung tu kepada sunroof, boleh ubah tanpa kebenaran. Tapi kalau dah potong struktur, tiang, empat tiang tu, then kena mohon. Ha? Bila ubah suai, pengubah suai yang terlibat dengan struktur, ha? keselamatan kenaan, perlu mohon kepada JBJ. Then JBJ lulus, bawa kena tu dana periksa pusokom, kita sahkan perbaikan tu dalam keadaan yang fizikal dengan baik, then kita akan luluskan. Kalau setakat tukar kulit, tak perlu ya. Kalau proton yang rupuk-rupuk tu kan Itu boleh tukar je tak apa ya? Kalau nak pasang sunroof pasang je Tak perlu mohon Dulu yes kena mohon ha, Nanti queue dulu Itu dah buat booking dah kawan kita Ya cik. Tukar gearbox tak perlu ha? Tukar gearbox is consider macam uh, accessory part lah ha. Ya Nak masuk apa-apa kena belah Pak Cik macam mana? Macam lampu belakang kereta wira. Lampu belakang kereta wira. Ha uh, mau masuk uh, setakat ubah eh. permasalahan lampu tu okey. Ya. Yeah. Sorry, I just repeat and tak tahu betul ke. Ah tapi okay. ubah suai yang Oh, ubah suai. Okey. Uh, uh, ubah suai ubah suai kenderaan yang terlibat dengan wajah sesebuah kenderaan. Ya. Yeah. Contoh wira diubah suai bentuk dia hadapan tukar bonet lampu dan sebagainya nampak mishibushi kan tak boleh ya itu kalau mohon JPJ pun tak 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 akan bagi so kalau kanci ubah wajah dia lampu bonet dan sebagainya nampak sebiji macam mira tak boleh ha, itu mohon dengan JPJ tapi saya rasa JPJ tak akan benarkan juga sebab ini ada terlibat dengan undang-undang jugalah ya because of a few court cases kan hmm. Setakat lampu tu no problem. Ha? Hmm. Ya. Yeah. Kalau kereta yang macam accident, hmm. kalau kan <coughs> macam contoh structure empat uh, untuk tiang, tiang, tu, tiang, ya. Yeah. Ya. Ya. Kalau, yeah. yeah. kalau uh, insurans tu potong tu dia kena hantar polis patok. Macam mana? Yes. Uh, soal dia, sekiranya kalau kena tu terlibat dengan kemalangan dan pembaikan terlibat dengan pemotongan empat-empat tiang bumbung. Betul? Okey, perlu mohon ataupun tidak kan. Okey, kes seperti ini kalau pembaikan terlibat dengan empat-empat tiang bumbung, ya, insurans yang buat tuntutan total loss atau insurance claim, ya, pembaikan tu perlu mendapat kelulusan daripada JBJ, ya. Ke empat-empat tiang. Kalau setakat satu tiang saja tak perlu. Satu tiang tak perlu. Kalau dah potong empat tiang tu pasang balik dan kena minta daripada JBJ. Ya, dapat dapat kelulusan JBJ, barulah datang ke puspakom periksaan Jangan baiki tanpa kelulusan JPJ ya. Bila dah dapat diperiksa dapati pengubahasan tanpa kebenaran, dia akan jadi cerita lain pula. Minta cerita lain, tak minta cerita lain. Ha. Selamat ya. Dia ah ha, itu sebab dia kena ada ha, perlu diperiksa di puspakom. Kita akan lihat cara-cara pembaikan dia. Ha. Empat, kalau potong empat tiang Selamat tak selamat soalan dia. Eh kalau kereta yang tak ada bumbung tu macam mana kereta sport tu? Ha? Selamat tak? Selamat dia. ada lah Dia adalah dia ada ciri-ciri keselamatan dia because tiap-tiap kenderaan dibina dia ada structure eh uh, ada panggil apa? crushable zone kan. Ha. Okay. Lagi? Yes. Uh, sir, just want to find out like some cars airbag system. Airbag system, yes. Yeah, so sorry we don't have at the moment. Airbag, Airbag system, probably you need the uh, OBD to take eh? uh, on board diagnostic and maybe a scan tool to check whether it's functioning or not. So, uh, in that aspect, I think uh, we don't have at the moment. Uh, it's not uh, a requirement yet. Uh, probably the uh, manufacturing or the uh, dealers they got. Lah. Ha, uh, they need a, a, special tool to detect. We cannot take the thing and check. You, know? you need something gadget to to check on that. Nah. Uh? Hmm. Yes. Two questions also okay. can. Hmm. One. Okey. Um, soal dia if kalau kita hantar kenaan periksa di puspakom, kalau didapati perkara-perkara yang gagal ya, gagal. Ya, gagal ataupun uh, uh, melanggar akta pengangkutan jalan ya. Dia tengok komponen dia. Sekiranya kalau enjin number terjejas ya, then kita akan nasihat tukar enjin yang lain. Dan sekiranya kalau ada komponen yang rosak dan sebagainya, kita akan nasihat pemilik untuk baiki kenderaan tu. Dan sekiranya kalau aa, pembaikan terlibat dengan potong sambung, dan kenderaan tu tak boleh. Dan sekiranya nombor chassis telah terjejas, cop ataupun diusik, dan kenderaan tu tidak boleh dilesenkan. Tapi sebelum kita buat keputusan kenderaan tu tidak boleh dilesenkan, kita akan rujuk pada JBJ. JBJ kemungkinan besar akan rujuk pada Jabatan Kimia untuk mengadakan siasatan lebih lanjut. Sama ada Um, nombor tu telah diusik ataupun tidak. Yeah. For other component, yes, you can still get the thing repair on the road again. Do I answer your questions? Clear? Thank you. Okay. Can I can we give one more question before we go down? Satu lagi. Yes. Uh, macam kereta yang diinstal dengan NGV. Apa yang uh, Ustaz lihat di keselamatan yang ada. Okey, kenderaan yang dipasang dengan NGV system ya. Kita ada satu alat untuk mengesan kebocoran sama ada pemasangan tu ada kebocoran ataupun tidak ya. One, then pemasangan dia the inlet valve tu tempat masuk uh, gas tu uh, tidak boleh berdekatan dengan bateri. Ya, bateri. Dan sambungan bawah tidak terjejas ataupun tidak sangkut dengan bahagian komponen lain-lain dan tank pulut di tempat yang selamat dan sesuai dan diikat dengan kemas. Dan thing tu ada ada serial number kan? Ha so inilah bahagian ni yang kita tumpukan. Tapi more on gas leak lah. Gas leak ya. Eh? Kita I just share video pernah satu case eh? ya. Dia bawa NGV, kita periksa uh, pemmese kereta kita lah ada ada alat check check check. Alat tu bunyi ting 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 ting. Oh tak boleh injek gagal pasal bocor. Siapa cakap bocor? Oh, gaduh. Gaduh besar tuan, betul. Saya bukti kat you, kereta ni tak bocor. Pemiksa kita tak cabar. Tapi dia nak dia nak tunjuk tunjukkan bahawa kereta dia tu gas tak bocor. Jadi apa dia buat? Macam mana nak nak nak, nak, cabar apa sebab kau? baguslah. bagus. What, is it? Lighter. lighter. Dia ambil lighter. Dia, dia tengok ada bocor-bocor. Pum, pum panggil naik, naik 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 bomba datang oh, bukan bukan bomba aja ambulans pun datang ada juga orang cabar pusaka macam tu imagine eh? so jangan ya eh? jangan mencabar pantang cabar <laughs> pantang cabar dia okey alright so slogan can we stop here or oh, you want to still take questions <laughs> very good question yeah very good very good thank you very much thank you very much